Mempelai Panda. Saksikan telefilem Mempelai Panda lakonan Wan Ali, Zalif Sidek dan Opie Zami pada hari Rabu, 25 Januari 2022 jam 9 malam di Awesome TV saluran Astro 123 dan saluran MyTv 112 pengarah Opie Zami. Produksi Opie Global Pictures. Pelakon Zalif Sidek, Wan Ali, Opie Zami, Farah Nadiah, Roy Azman, Mamak Putih, Mat Nap, Monica Pitcher.